apa beza pondok dengan tahfiz? Sama betul? Ha, ni cantik. Dia sebenarnya orang awam kita ni khususnya lebih tahu mengenai tahfiz saja. Kita famous dengan tahfiz, tapi kita tak tahu sebenarnya institusi pondok ni dia ajak apa sebenarnya. Kita ingatkan tahfiz dengan pondok tu sama. Saya sendiri dulu pun tak tahu sebenarnya kewujudan institusi pondok ni, hanya tahu tahfiz saja sebab saya pun produk daripada tahfiz juga. Saya duduk tahfiz 4 tahun, dalam ni saya masih di pondok baru lagi. Jadi saya cerita secara ringkas saja. Kalau tahfiz, dia adalah satu pusat pengajian yang menumpu ataupun memfokuskan pada bahagian Al-Quran terutamanya. Pergi tahfiz, awak akan diajar untuk hafal Al-Quran 30 juzuk. Jadi senang cerita, awak masuk tahfiz memang awak akan menghafaz Al-Quran sahaja. Itu yang utamanya. Kalau ada institusi tahfiz yang lain yang ada penambahan sedikit sebanyak tu, tetap tak lari dengan yang utamanya adalah untuk hafal Quran. Untuk institusi pondok pula, konsep dia mudah. Pondok ni dia lebih kurang macam maktab perguruan tau. Awak belajar di pondok, kemudiannya awak boleh keluar untuk mengajar. Sama macam institusi perguruan, awak masuk institusi perguruan untuk jadi cikgu. Sama juga pondok, awak masuk dalam tu untuk perbaiki diri awak dulu, and then awak boleh keluar satu hari nanti, insyaAllah awak boleh bimbing orang lain pula. Ha, macam tu simple. Saya dulu tak tahu kata pondok ni apa. Jadi bila saya tahu kelebihan pondok ni, jadi macam aduh ruginya. Ha, macam tu lah. Kalau kata insyaAllah nanti saya cerita pendidikan sedikit tentang pendidikan di pondok ni, about basic saja untuk orang awam tahu. Sebab ramai memang betul ramai tak tahu. Ha, lepas tu kita nak hantar yang mana? Kita nak masuk tahfiz dulu ke dan nak masuk pondok dulu? Okey, macam ni saya nak cerita. Tahfiz ni dia ajak fardu kifayah. Awak belajar hafal Quran adalah fardu kifayah. Kalau ada orang dah hafal Al-Quran, maka awak tak wajib untuk hafal. Tapi kalau awak hafal, alhamdulillah, itu satu kelebihan untuk awak, fardu kifayah. Tapi di pondok dia ajak fardu ain. Kalau awak tak belajar fardu ain, maka tak lepas atas awak. Awak kena tanya dalam kubur esok. Kena fahamlah, fardu ain tu perkara wajib. Wajib ni maknanya buat dapat pahala. Kalau awak tinggal, awak berdosa. Fardu kifayah ni adalah sunat. Kalau awak buat, awak dapat pahala. Kalau awak tak buat, awak tak dapat apa-apa. Jadi kalau ibu-ibu, ayah-ayah nak jadikan anak-anak mereka orang yang hebat dalam bidang agama, masa dia sekolah rendah, hantar pergi tahfiz dulu. Sebab budak-budak hati dia memang bersih, senang hafal. Kemudiannya, habis dia tahfiz 30 juzuk, dihantar pula ke sekolah pondok. Sama ada habis tu awak nak hantar terus, ataupun umur 15 tahun tu baru nak hantar terpulang. Sebab umur 15 tahun dia dah cecah umur remaja, dia dah perlu tahu dah bab mandi wajib, dia perlu tahu bab solat, dia perlu tahu bab puasa untuk kehidupan dia sampai dia mati esok. Boleh faham tak? Jadi tolong share dekat kawan-kawan kita sebab ramai tak tahu apa itu beza tahfiz dengan pondok. Kalau ada kurang, saya minta maaf. Ustaz-ustaz, mudir-mudir tahfiz, saya minta maaf juga pada tok-tok guru pondok dan sini-sini pondok semua kalau saya ada terkurang bicara. Allahu a'lam pada saya. Assalamualaikum.